PM Anwar jelaskan pembangunan Kota Madani dirancang secara menyeluruh. Adun Sabah dan seorang pembantu menteri dakwa mereka digambarkan secara tidak adil. Naib Ketua Pemuda Amno Sabah ingatkan Haji Jinor tunjukkan pencapaian tidak pulihkan kerosakan. Perdana Menteri diingatkan tidak ketepikan kesan lanjut tempoh perkhidmatan Tengku Maimun. Badan Peguam berpendapat kegagalan kerajaan jelaskan hala tuju satu kecuaian institusi. Dan bekas MP Jempol harap rayuan kedua dipertimbang AMNO. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Nesta Malaysia. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, pembangunan projek Kota Madani baru-baru ini bukan sekadar menyediakan kediaman kepada penjawat awam tetapi dirancang secara menyeluruh berasaskan nilai Malaysia Madani. Beliau yang juga Menteri Kewangan berkata, Projek itu merupakan satu langkah strategik Kerajaan Madani bagi menyelesaikan isu perumahan penjawat awam yang masih belum memiliki kediaman sendiri dan menunggu giliran masing-masing. Projek Pembangunan Kota Madani di Presin 19 yang dilancarkan pada 26 Jun lepas merupakan satu inisiatif mega berkonsepkan bandar pintar yang mesra rakyat dan alam sekitar. Projek bernilai 4 bilion itu akan dibangunkan oleh Putrajaya Holdings Sendirian Berhad PJH menerusi model kerjasama awam swasta berkonsepkan Bill Lease Maintain and Transfer Bina Pajak Selenggara Pindah BLMT tanpa melibatkan peruntukan kerajaan pada peringkat awal. Perdana Menteri turut memuji usaha perbadanan Putrajaya PPJ yang sehingga kini telah membaik pulih hampir 98% unit kuartas penjawat awam yang rosak. Namun beliau mengakui jumlah permintaan masih tinggi. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sabah dan seorang pembantu Menteri Negeri yang didakwa atas tuduhan rasuah hari ini mendakwa bahawa mereka telah digambarkan secara tidak adil di media. Memetik Malaysia kini namun begitu Adun Sindumin Yusof Yaakob yakin bahawa proses mahkamah akan membuktikan bahawa mereka tidak bersalah. Dia hanya yakin dengan sistem keadilan dan proses mahkamah di negara ini. Beliau berkata demikian selepas membayar ikat jamin di Mahkamah Kota Kinabalu hari ini. Terdahulu Yusof didakwa kerana menerima rasuah sebanyak RM200,000 daripada ahli perniagaan Albert Tay pada Mac 2023 bagi membantu memproses lesen pencari galian untuk syarikat Nusa Kini Sendirian Berhad. Naib Ketua Pemuda UMNO Sabah Bobby Balang mengingatkan Ketua Menteri Haji Chinor bahawa menunjukkan pencapaian negeri sahaja tidak akan memulihkan kerosakan yang disebabkan oleh skandal rasuah di bawah pentadbiran Gabungan Rakyat Sabah GRS. Beliau mengulas kenyataan Haji Ji yang meminta rakyat berhati-hati dengan spekulasi tidak sahih di media sosial. Katanya, anak muda Sabah hari ini bukan naif atau tidak berpengetahuan dan tidak adil untuk mencadangkan wacana awam didorong semata-mata kerana mudah tertipu. Bobby memberi amaran bahawa mengabaikan isu rasuah akan membawa kesan ekonomi yang teruk. Tegasnya, menyapu rasuah di bawah permaidani hanya akan menakutkan pelabur yang bimbang mahu meletakkan wang mereka dalam keadaan yang dikaitkan dengan rasuah. Sebelum ini Haji Ji dilaporkan berkata bahawa banyak dakwaan palsu tersebar di media sosial menjelang pilihan raya negeri ke-17 Sabah menggesa orang ramai supaya tidak terpengaruh dengan maklumat yang tidak disahkan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim diingatkan untuk tidak mengetepikan kesaan untuk melanjutkan tempoh perkhidmatan Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat sebagai bersifat politik semata-mata. Ahli Parlimen Pandan Rafizi Ramli berkata, tindakan tidak melanjutkan tempoh perkhidmatan itu hanya akan menambahkan kebimbangan bahawa kebebasan kehakiman mungkin terjejas oleh hakim yang baru dilantik ke Mahkamah Persekutuan. Rafizi dalam satu kenyataan menyatakan, selain ketua hakim negara, enam lagi hakim kanan juga akan bersara dalam tempoh enam bulan akan datang. Mengosongkan empat jawatan penting dalam badan kehakiman termasuk jawatan Presiden Mahkamah Rayuan dan Hakim Besar Malaya serta Sabah dan Sarawak. Dengan kekosongan lebih separuh dari hakim-hakim kanan di Mahkamah Persekutuan, timbul persoalan Adakah pelantikan terus itu adalah sebahagian daripada perancangan untuk melangkau senarai kekananan hakim-hakim sedia ada dan mengubah kepimpinan institusi kehakiman untuk tempoh 8 tahun akan datang memandangkan beliau hanya bersara wajib pada tahun 2033? Walaupun Rafizi tidak menyebut nama, beliau dipercayai merujuk kepada Ahmad Tariuddin Saleh yang dilantik sebagai hakim Mahkamah Persekutuan November lalu, sehari selepas bersara sebagai peguam negara. Sementara itu, Badan Peguam Malaysia berpendapat Kegagalan kerajaan untuk menjelaskan hala tuju peralihan tampuk kepimpinan tertinggi badan kehakiman negara hanya sehari sebelum Tengku Maimun mencapai umur persaraan wajib bagi hakim 66 esok. 1 Julai merupakan suatu kecuaian institusi yang membimbangkan. Presidennya Muhammad Azri Abdul Wahab menyifatkan keadaan itu sebagai tidak dapat dipertahankan dan berisiko menjejaskan keyakinan awam terhadap sistem kehakiman katanya kedudukan ketua hakim negara bukan sekadar simbolik ia teras kepada integriti kebebasan dan kelangsungan sistem kehakiman keseluruhan badan peguam malaysia terus menzahirkan kebimbangan terhadap ketiadaan sebarang pengumuman rasmi berkenaan ganti atau lanjutan tempoh jawatan Ketua Hakim Negara walaupun tempoh persaraan Tengku Maimun tinggal kurang daripada 24 jam. Muhammad Azri menegaskan bahawa Badan Peguam Malaysia tidak pernah melobi atau menyokong mana-mana individu untuk dilantik atau disambung perkhidmatannya. Namun menurutnya, kita perlu bersuara apabila keheningan institusi mula mengancam kebebasan kehakiman. Bekas Ahli Parlimen Jempol, Muhammad Saleh Muhammad Sharif berharap rayuan kedua berhubung penggantungan keahliannya dalam UMNO dapat dipertimbangkan dan diterima pimpinan parti. Bercakap kepada Sinar Harian, beliau berkata, surat rayuan pertama telah dihantar tahun lalu manakala yang terbaru pada April lepas. Walaupun digantung, beliau telah membuktikan masih setia bersama AMNO dan masih aktif menyokong rakan-rakan dalam parti terutamanya di kawasan Jempol. Menurut beliau, AMNO adalah satu-satunya parti yang menjadi pilihannya dari dulu hingga kini. Tambahnya, meskipun sebelum ini timbul pelbagai desas-desus kononnya beliau akan menyertai parti lain, namun beliau membuktikan ia tidak benar. Media pada Ahad melaporkan Aman Zahid memaklumkan sehingga kini hanya dua surat rayuan rasmi telah diterima parti iaitu dari Tajuddin Abdul Rahman serta Muhammad Salim. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nastart News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nastart Malaysia dan subscribe YouTube Nastart TV. Nastart Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.